Hello, buddy. My name is Sami. Hari ini Febri Lamin akan terus lagi main game Internet Cafe Simulator episode yang keempat, okay? Jadi hari ini Fabulous Hami nak teruskan lagi dengan kedai Hami sempena COVID-19 ni, okay? Kita kena buka kedai untuk cari rezeki ni untuk teruskan kehidupan. Hari ini kita akan cuba untuk buat belajar cara-cara nak guna mesin miner Bitcoin, okay? Ha, itu kita nak cari duit lebih, okay? Ha, sebab kita perlukan modal, okay? Sebab kedai Hami banyak lagi kosong, okay? Banyak lagi barang kita belum letak, okay? Jadi ada satu Fabulous Hami yang ada komen, ke tolong dia terangkan detail, secara detail pasal cara nak main Bitcoin dalam Cafe Simulator ni. Jadi ni komen dia. Hey yo bro, so thank you kepada dia sebab Fabulous, bukan dia seorang, sebenarnya ada ramai lagi yang komen, tapi dia salah satu lah, okay? Mostly semua korang semua komen cara yang sama, okay? Cara nak guna Bitcoin tu. Alright, so thank you bro for the tip. And yeah Fabulous, sebelum video start, terima kasih untuk mereka klik smash like atau video sekurangnya 5,000 berapa 5,000 lah. Mereka terus lagi main game Cafe Simulator every single day. And yeah, Fabulous, betul korang subscribe channel ni sampai belum subscribe ke OO Hami di bawah tu, dan turn on the bell notification loceng sebelah button subscribe tu supaya dapat video baru Hami setiap hari. And yeah, tanpa kita buang masa, are you ready Fabulous for the Cafe Simulator episode nombor 4? Alright Fabulous, we back. Okay, yes, yes, yes. Kita kembali ke hari keempat Hami buka kedai. Salam. Salam. Is that you? Jadi hari ni, welcome, welcome, welcome. Hari keempat kita, kita buka kedai Cafe Simulator. Ui, haba amai asal, apa hal ni? Ini ada orang dengki ni, confirm ni. MC you killer, tak you killer Nabil, dua ni. Aku tak boleh ya. Betul ke sebab kita kena kemas dulu, kemas-kemas nampak walaupun kotor. Sebelum kita buat kedai, kita kena kemas dulu. Macam mana sampah kat bawah tangga ni? Are you serious? Hey, Acang, hey, Acang. Jajak kata-kata. Alright, so asal ada gambar kat sini? Silap, memang aku buang lah. Lalu semak-semak kat sini. Yeay! Bodi, pasal bodi. Oi! Ui, sombong eh sekarang tanah eh? Meja? Semua amat ini orang. So hari ni Fabulous seperti biasa seperti yang kita Hami cakap dah, hari ni kita akan cuba buat duit dengan menggunakan Bitcoin. I mean kita main Bitcoin lah, sebenarnya kita main Bitcoin. So Hami cakap Hami nak penuhkan bilion dengan BTC miner, okay? Jadi tak tahu lah, okay, Hami boleh penuhkan atau tak, tapi itu kita punya mission. And then bilik ni Hami dah buat setup untuk laptop balik. Laptop dulu kan ada laptop tu, tapi hilang kan, tak tahu. So Hami nak tengok berapa yang boleh, 2 ke 3 ke. And then depan ni tak ada apa juga, depan dah okay. So bilik ni kita nak buat. And then juga sini Hami tak tahu nak buat apa. Mungkin Hami nak letak setup untuk laptop juga kot. Dia pelik lah dekat tangga kan. Tapi tak apa, kita tengok dulu, kita tengok. Tapi first thing first, kita ni lah, okay? Kita buka Bitcoin kita. Buka pula, beli Bitcoin miner, okay? Jadi jomlah kita beli, okay? Kita biar dulu sebab kalau kita buka kedai takut ada pencuri masuk, okay? Aku tak tahu kenapa kata itu dengan ada arun kau. So jom kita beli. Kita spam beli. Kita nak penuhkan bilik itu dengan miner. So yo bro, what's up bro? Miners is so gatal, you know. So ni lah guys, brother yang jual Bitcoin miner, okay? Yo bro, yo, macam sendu bro, lalu. Okay, so kita beli barang ni, okay? Tak tahu lah, okay, berapa kita cukup ke tak duit Hami 73,000 tu. Kalau cukup, alhamdulillah. Kalau tak cukup, wah, subhanallah. Alright, so kita aku kan, kalau gitu ni, kalau aku dapat cabut kan, memang Wah, hujan yang turun membagakan. Wah, sampai ke tiang lampu kah? Dia mau turun. Wah, mana owner ni? Hey yo bro. You good bro? ada maling. Alright, so ni lah barang kita, okay? Macam mana nak beli Bitcoin miner. Alright, that's very easy. Alright, jom kita susun, eh. Nak susun ni pun ambil masa, bosku. Jadi, nak tak nak kata nak, kita kena letak. Alright, Fabulous. Miner kita yang kedua. Hami tak tahu lah berapa lama nak penuhkan bilik ni, okay? Tapi yes, it's gonna take time, Fabulous. So yeah, enjoy. What is ni?
muak bosku, bosku muak ni. Wih, cuba kalau bil yang penuh dengan mainnya ni kan. Macam hacker kan. Okay, Fabulous, kami ada idea Fabulous. Saya nak cepatkan kerja kita ni, okay? Apa kata kita... No. No, no, no. Weh, tak save weh, crash! So, kami kena... Tak nak kita kena buat pada awal balik guys eh. Okay, family, it's okay, it's okay. Sometimes we lose, sometimes we win. But, whatever it takes, I don't care. We're gonna face it together. Together we survive. Pongkok lagi, okay. Ham tak tahu lah guys. Apa kata kan kita nak buat penunggang nanti-nanti kita penunggang guys. Sebab lama ni nak buat ni. Amin nak buat ni sambil buka kedai tau. So duit Amin naik tau. So apa ni ada customer masuk nak main arcade ni. Tapi takut ada pencuri. Okay, pencuri. Jadi lebih selamat. Nak katakan lebih selamat. Jangan kita buka kedai sambil beli mainan. Takut ada pencuri maling. Betul tak bang? Bang. Sombong amat nak mana abang goblok. Kak elok kak barang saya kak. Bang. Doakan semua orang kena corona. Okey, dan 6 dah mi letak. Okey, ni yang miner yang ketujuh. Okey, ketujuh. Ladies and gentlemen. Yeah, so yeah, jauh lagi okay? Ke-10. 11. 12. 13. 14. 15. Bang, mana kotak saya bang? Bang, belakang tu bang. Bang, kotak saya tu bang. Bang, saya buka apa bang? Abang nak nyorok pun nyorok betul-betul lah dalam bilik tu. Kena nyorok belakang kursi bang. Bang, kasih balik bang. Bangang. Alright, so inilah guys. Jadi macam dia cakap tadi, Ami kena hidupkan semua ni. Tapi sebelum Ami nak hidupkan benda, Ami kena beli dulu Bitcoin tu, okay? Beli dulu Bitcoin and dia hidupkan. Tapi kena buat kerja masa time malam, okay? Sebab kalau time pagi kita buka kedai, nanti poli datang rumah kita. Macam cakap tadi, takut nanti dia ambil semua mainnya Ami tiba. Jadi sekarang kau apa? Pukul 7. Ha, 7. Jadi kita buka kedai kejap. Ha, kita apa, kita buat duit sikit. Masalah lah kursi tak tahu dia diam. Skrrt. Woi. Wamboy dia pun nak main-main. Ya. Yey. Okay, nice. Alright, so gatal. Jadi kita buka kedai dulu. Mata ada 2-3 customer kan. Kita dapatkan duit kita 50,000 ke kan. Duit kita berapa. So. Okay, so. So, jagi malam. Kita buat projek. Okay, cun. Apa masalah gambar ni? Aku dah bukan dah buang ke? Dekat kau kopi dulu. Okay, jom kita beli Bitcoin. Kita nak belajar buat Bitcoin. Alright, so ni guys. Sini guys. Kalau siapa nak buat Bitcoin ni, crypto exchange tekan. Dari sini, okay, kita nak cari yang kata apa? Ya, Ami tak sebenarnya tak faham ke sebenarnya eh. Macam mana kita nak jual balik kalau macam tu? Ami tak faham. Ami rasa Ami kita kena beli ni dulu. Macam mana tengok peratus tu, peratus tu. Nak tengok dia bagus ke tak Bitcoin ni. Oh, check balik. Oh, ni boleh sell ni. Oh, ini beli exchange. Portfolio ni sell. Ah. Alright, so kita beli exchange ni. Kita beli dulu. Lepas tu sini kita jual. Genius. So, let's say kita beli 1,000. Okay, kita beli 1,000. Okay, dah beli kan? Anda beli kan? Asal dia minta, asal dia minta kurang? Ke 1,000 je boleh? Nak tak kurang dia ni? Aku tak faham. What? Hah? Kenapa? Kenapa tak boleh beli? Guys. Oh! Alamak, deka pula. Anak setan. Kau 12? Okay. Aku Amir Hassan dah beli dia kan? RM40 dia. Okay, tak kisah. Okay, Amir Hassan dah beli dia. Okay, lepas tu kita cuba buka ke. Okay. Ah, alamak, asal pula. Bukalah. Alamak, tak boleh buka pula. Kita on. Dia tak nak on. Allah Akbar, dia tak nak on. Ya Allah. Kita on mana boleh. Dia hacker. What? Apa hal pula ni? Tak boleh. Masya Allah. Are you serious, man? Are you being serious?
Masalah lah, okay, kita minor, kita on. Sekerak! Pah, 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 pah! Hingga tu tak on kan? Alah, dia tak boleh, I'm tak tekan sini sebab tak tekan! Mantap dia. Okay, suami dah on semua minor kan? Okay, oh ni buka lagi. Okay, cun, oh ni buka lagi. Okay, cun, oh ni tak buka lagi. Cun. Okay. I don't know what weapon fabulous. But hey, Ami dah beli dia 100 kot. Ami tak tahu lah. Tengok abang berapa hasil dia. Tapi korang cakap kena tidur dulu. Now back to the home and let's get some sleep. Kita jual okay. Bagi kita jual kita punya Bitcoin. Jadi Ami beli apa ni? Ami beli 100 cik Samuel. 100 kan? Ke RM40 dia? RM40 ke apa lah? Ami tak ingat. Ami rasa RM40 masa. Okay, jom. Sekarang Ami ada RM42,000. Okay. Hopefully kita dapat dapat 1,000 ke mana tu kan Bitcoin kan kaya. Cepat-cepat jual kan. Okey, jual, jual. Aku ni mana pula? Ami beli yang ni tadi kot. Alah ni jatuh. Amount on it. Tak faham. Asal Ami aspek asyik Ami ada 200. 253. Ah, oh ni lah. Oh, jual yang sini lah. Inilah Ami punya amount Bitcoin Ami tu. Ah, oh ni dia. Ni ada 200. Apa benda perempuan ni? So ni 200 sekejap. 210. Wow. No way. Sekejap. Tengok exchange, exchange. Sekejap tengok dash. Oh ni proses naik. Dash kan. Ha dash ambil dia. Ambil 210 Fabulous. Kalau ambil 210 Ami dapat 66,000. Sekejap, 1, 2. Terus ni Ami ada, Ami tak tahu bila masa beli ni. Ami tak tahu. Tapi Ami ada 210. Sekarang ni dia boleh cakap kalau peratusan dia naik, jual. Masa dia naik ni jual. Kalau time dia rendah, jangan jual. 66,000. Terus ni 44,000 kan. Maksudnya Ami akan dapat 1,000. Abang lupa dia dua DAC Samsung in the house, yang kita kaya. Oh, let's go. Fabulous Army, we are champion. Oh macam masalah betul. Oh macam tu cara nak main Bitcoin. I see how it is. Weh, Bitcoin ni tu eh. Oh okay, I understand. Fabulous. Ami dah faham. Okay, nampak tak tadi yang Bitcoin tadi tu, yang mainnya tu, tu adalah untuk yang ni saja, yang BTC. Patutlah lain semua ni tak dah puas. Rupanya Ami kena mining, kena grind. Why I'm so slow? Kenapa aku slow sangat? Ha, okay, Ami dah faham dah. Duit kita dah 100,000. 100,000. Alright, patut apa dia? Kenapa yang Bitcoin tu yang naik, yang lain semua tak naik? Maksudnya jangan beli lain sebab bazir kau. Apa masalah kau botak? Alright, I understand how this game is work. Betul, korang dah faham tapi ulang balik. So yang mesin tadi, yang main dia kalau Ami hidup kan, nanti ni, nanti dia naik. Contoh kalau Ami dapat satu eh, kalau Ami jual satu, kalau Ami dapat ni satu eh, satu je, satu Bitcoin, Ami dapat, nampak ni? 3,200. Contoh eh, kalau Ami dapat main game, okay, main, Ami dapat 100 Bitcoin, Ami dapat, Ami boleh jual dalam 100 Bitcoin. Ami dapat 300 ribu ringgit guys. Yo, let's go bros. Kita cuba mining sampai dapat 100 kalau 50? 50 dah 1,000. Sekejap, kalau 1,000, 3 juta. Ayo, hey, let's go boy. We reach boy, we reach. Sekarang ni Ami ada 100. Sekarang dia ambil 132,000 guys. Kita kaya Fabulous. Tak nak Fabulous, nak ke tak nak. Kita kena penuhkan bilion dengan Bitcoin guys, okay? Bitcoin, okay? Kita nak kaya. So next activity kita, I mean kita punya project seterusnya, iaitu Ami cakap apa dia, Ami nak letak sini bilion jadikan laptop gaming, okay? Laptop gaming punya area, okay? Area Blackpink in the area. Okay, Amazon, let me take Amazon. Alright, so dia kita dah kaya. Jadi equipment untuk laptop ni, okay? Kita kena tengok dulu meja yang sesuai, okay? Sesuai untuk laptop. Satu lah meja mana yang lawa, okay? Semua macam taik meja.
So meja ni panjang ke? Okay? I like this one. Kita belinya. And then monitor kita beli paling mahal. Sebab apa? Sebab kita kaya. Okay, jadi kita beli mouse. Kita beli yang mahal semua. Kita beli paling mahal. Sebab kita nak dapatkan biar kita punya pelanggan kita satisfied. Kursi of course, kursi gaming. Yeah, I think that's it. Alright, so ni kita letak ni dulu. Okay, kita ada kursi untuk bahagian Oh, baru nak keluar bang. Lama-lama bang. Okay, meja ni macam besar sangat eh. Alright. Oh Allah. Okay, plan B. Alright, kita kena jual balik ke. Haha, just Sasha membazir amalan syah. Bergerak lah meja sini. Okay, so. So, Amir salah beli meja ke. Jadi, kita beli meja mana? Sekejap, meja. Amir meja. Ah, meja ni lah. Meja ni juga yang muat weh. Sebab meja yang lain semua. Gak muat. Alright, so, I think meja kita sampai. Yeay, sampai. Okay, so, wow! Relax. Okay, jadi kita cuba. So, itu ambil sebelah sini kan. So, Amir pusingkan ni. Kita letak section sini kan. Kita cuba letak section sini. Kita cuba nicer. Letak keyboard. Alright. Okay, cun. Sekejap. Kenapa aku beli keyboard ha? Bukan main laptop. Kita letak dua. Dua kan selalu macam tu kan. Letak orang. Mungkin ada yang customer yang orang kata apa? Ya tak guna keyboardnya laptop kan. Guna keyboard biasa. Kita tak tahu. Okay? Kita kena memahami pelanggan kita. Nampak tu? Ui, style. Ni style. Jap. It's gonna be good. Sekejap. Apa masalah? Okay. Last one. Kusi. Stabil. Okay, next is meja seterusnya. Okay, so kita set up ke. Whoa, relax. I know you excited. I'm excited too. Okay, relax. Everything is fine. Okay, so kita top. Boom. And then we need a keyboard. And boom, bada bing, bada bang. Then we get a mouse. Eraser mouse. Kita panggil Maze. Bukan main-main game. And I have a yellow. Alright, nice. And the last touch. Give me the chair. Boom, we got a two-seater, boy. Oh yeah, kiri ke kanan. Jap. So kita letak. Kampanye kita sampai dah barang kita. Wallpaper, macam poster kita. Poster. Letak sini, macam. Baru ni. Betul. Gaming. We are gaming boys. Baru lah. Apa kita sikit nanti akan datang kita upgrade bilik ni. Okay, we done. Alright. Okay lah. Nanti kita ada masa kita upgrade. Kadang-kadang. Baru start. Okay, jap. Okay. I like that. Kita letak. Kita buat display. Ni display monitor. Siapa nak beli monitor? Boleh. Kedai ni dah maju weh. Ni dah masalah sekarang ni jap. Sekejap eh. Kita tak bagi kan. Kita ada cara kan. Kita campak je. Sekejap. Okay, kita ada MacBook. Kita ada. Jangan main-main. Kedai-kedai game pun ada MacBook tau. Jangan main-main. Itu laptop MacBook. Ni laptop. Laptop. Apa ni? Panggil tu? HQ apa? Apa je? Masya Allah. Apa tu kita sengit? Kita sengit kan? Kita macam. Sekejap. Berat. Allah. Sekejap.
Kursi ni boleh tak luar je? Sekejap, kursi ni aku tak boleh kursi ni. Kita buat display, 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 display je eh. Perak! Alah! Skrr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 
Please stand still. Yes. Yes. Boleh. Okay, one more. Okay, ini laptop gaming. This is a laptop gaming. Laptop gaming. So, laptop we. Are no, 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 no. Please, please. Okay, jap. Okay. Ayo. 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 Display, babies. Display. We got them. So, dorang apa kata ada feel lah. Mana tu dorang nak laptop MacBook Pro ke apa ke. Ni laptop MSI ni, MacBook ini, laptop apa ni? Apa satu macam lapa? HQ, LQ. Tak ingat. Lebih kurang cerita, okay? Kurang lah. So, yeah. I think we good. Okay, kita ada ramai lagi customer yang masuk kepada kita. So, baru apa? Baru pukul 1. Apa kata kan? Kita pergi beli Bitcoin. Beli miner. Miner silap-silap. Miner. Yes, finally, the last one, Fabulous, Bitcoin. Sebenarnya tak lama pun. Masa like 10 minit ke 5 minit Amina penuhkan. Tapi tak adalah penuhkan. Just kata apa, nampak penuh sikit-sikit lah. Okay, kita macam tu. Kita last touch. Oh yes. Baru lah kau nampak dalam ni. Dalam nampak dan sekarang nampak penuh kan. Uish. Kita kaya guys. Okay, jadi kami ada 1, 2, 3, 4, 5 sekejap, 5, 10, 15 15 sekejap, semua 5 kan? 1, 2, 3, 4, 5 betul lah. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Kami ada officially 30 miner BTC Bitcoin. Okay, jadi kami rasa sini semua tak boleh guna kot. Yep, tak boleh guna. Anda agak dah. Ni boleh guna. Anda boleh. Ni boleh tak? Boleh. Ni boleh. Ada dekat sini sebab ni dia macam masalah. Game ni teruk. Game ni teruk. Tak tahu, okay. Tapi so sini kali 5 ni tak boleh guna, okay? Sebab entahlah macam mana. Tekan on. Entahlah, I don't care. Tapi as long kita boleh guna. Sebab Ami nak penuhkan bilik ni kan. So masih jauh lagi perjalanan kita. Nanti akan datang kan, akan update. But hey, duit kita apa dah? RM150. Let's go. Hey yo, let's go. Okay, so Bitcoin kita dah ada 30, tapi yang guna 25. Dan sini kita dah siap guys, bilik-bilik kita, bilik laptop, okay? Cat session laptop. Nanti oh nak main. Macam dia ni bang. Semua ada bang. Display kalau nak ke. Sini ada ya, dua setup. Kursi sengit asal ni, kursi sengit. Ya. Betul. Main jangan malu. Okay, dah siap. Bitcoin. Wow! Okay, video sampai saja kita punya video hari ini. Kita Tinder Cafe Simulator, okay? Okay, so this is if you enjoy, smash like. Aku just korang 5 ribu, paling 5 ribu ambil tu sikit main game Tinder Cafe Simulator ni. Kita lagi sikit nak habis dah game ni. Cuma lambat sikit, okay? Tapi dah nak habis, okay, game ni. Okay, yang betul korang subscribe channel ni. Sampai belum subscribe ke bawah tu. Dan tengok ada bell notification loceng tu supaya tak ada video harami setiap hari. And jumpa korang lagi, Fabulous, pada video akan datang. The Cafe Simulator episode nombor 5. Okay, stay safe and duduk rumah. Bye bye. Assalamualaikum.